Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Seberang Perai, orang utara, ya. Dan selamat menyertai program saya, Intensive English Program, program intensif Inggris, sementara menunggu buku kedua saya, Dui Bahasa yang ini. Sementara saya menjual buku ini, oke? Jadi buat masa itu sementara menunggu buku ini habis dijual, sebab saya tidak tempat banyak. Habis dijual, saya memuat naik warm up exercises, warm up lessons, panaskan badan. Lepas itu barulah saya membuat buku ini. Saya akan mengendalikan 30 bab, 30 lessons. Lepas itu satu live. Saya akan beri satu live dan lepas itu saya akan memuat naik buku ini, Dui Bahasa. Setiap muka surat, setiap latihan dalam buku ini. Bagi sesiapa yang ingin membeli Dui Bahasa ini, buku yang kedua, tahap yang lebih tinggi, kamu juga boleh memesan buku ini. Jikalau ingin membeli ini book one, boleh juga, masih ada buku. Jadi jikalau ingin, silalah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Dan ini adalah kursus baharu selepas Hari Raya Aidilfitri 2022. Saya akan buka dua kelas ini. Jadi sekarang jikalau ingin, bolehlah mendaftarkan diri dulu. Sama juga WhatsApp kepada saya. Kelas yang pertama ini merangkumi penulisan pemahaman, vocabulary ataupun kosakata, translation, penterjemahan, grammar, pronunciation ataupun sebutan dalam satu kursus. Dan lagi satu ini, kelas penterjemahan, belajar bercakap English melalui bahasa Melayu. Contohnya, tadi kamu pergi ke bank atau pergi ke restoran, so English bagaimana bercakap, bertutur. Dan saya telah menerima satu permintaan untuk membuka satu kelas pertuturan untuk orang yang mempunyai ada tahap lah, maksudnya boleh bercakap English tetapi belum sangat fasih. Tetapi kelas ini dibuka kerana pelajar meminta saya untuk membuka kelas ini bukan dalam bahasa Melayu tetapi dalam bahasa English. Semua English dalam kelas, di mana pelajar meminta saya agar mencari murid-murid yang ingin belajar public speaking. Maksudnya sendiri ada penampilan, sendiri menampil ke depan untuk bercakap sesuatu. Maksudnya memberi presentation seorang diri lah, penyampaian seorang diri ataupun dalam kumpulan tetapi secara forum. Jadi ini untuk orang yang boleh cakap English. Dan saya rasa kerja saya ialah duduk bersama-sama dan membetulkan di mana ada kesalahan. Jikalau tidak, saya izinkan kamu cakap sahajalah. Cakap sama ada dalam kumpulan, dalam wawancara, saya akan buat macam wawancara, forum, dan memberi ucapan atau memberi persembahan. So penyampaian itu seorang diri. So kelas sebegitulah. So itu kelas yang ketiga. Yang saya sekarang maksudkan ini dua-dua lah. Jadi jikalau kamu ingin menyertai kelas begitu pun okey juga. Sama juga WhatsApp kepada saya. So sekarang kita ke bab yang ke-9, lesson 9. Okey, kesemuanya 30 lessons. So perkataan ini, ya, zaman ini zaman susah. Tiap-tiap hari pun kita cakap money. Tetapi
Walaupun perkataan ini begitu kerap digunakan, malangnya ramai yang tidak tahu menggunakan money dengan betul, dengan tepat. Walaupun begitu kerap kita cakap money, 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 tiap-tiap hari pun money juga. Oke, so hari ini saya tunjukkan kepada kalian, kepada kamu semua, money dan penggunaan money. Memang ada banyak lagi tetapi saya pilihlah. Money dalam fonetik, dalam sebutan ini, yang kita nampak V ya, yang terbalik ini sebutannya A. Jadi ini money. Oke, ini fonetik spelling lah. Kalau kita ingin melihat spelling dan menyebut money. Tapi saya tulis ini senang sedikit untuk kita dari Malaysia, ikut sebutan Bababi Bobu, M-A-M-A-N-I-N-I, money, senang sedikit kan? Atau untuk orang Indonesia. Kadang-kadang kita dengar orang Afrika, mereka cakap money. Saya suka melihat menonton klip-klip ataupun YouTube dari orang Afrika, tetapi mereka cakap English. Kadang-kadang saya dengar mereka cakap, saya berasa lain daripada sebutan mereka lain lah, saya boleh cakap begitu, very special. Jadi untuk money mereka cakap money, but I don't have any money, dia cakap begitu. So sebutan yang tepat money. Okay. So the rich man has many money, kerap saya dengar. So waktu orang bercakap atau bertutur dalam bahasa Inggris, saya suka berdiri di tepi dan dengar. Saya dengar dan saya buat analisa. Saya tidak kenal mereka, mereka tidak kenal saya, tapi saya dengar juga. Saya suka buat begitu. Lepas itu saya akan buat analisa atau menulis. Saya suka tengok penulisan orang lain. Dari sana saya boleh tengok dan saya buat analisa. Begitu juga saya suka kalau di shopping mall atau di tempat-tempat awam sebelum COVID pandemik ini, saya suka jalan-jalan. Saya tidak beli apa-apa, tapi saya suka jalan. Dan saya suka juga melihat karena orang, bagaimana ibu menghadapi atau menyelesaikan masalah dengan kalau anak dia menangis, bagaimana cara dia menyelesaikan masalah ini ya. Di tempat awam anak macam berasa sangat geli, sangat English cakap upset lah, mungkin sesuatu kena menangis. Saya suka berdiri dan melihat bagaimana ibu menyelesaikan masalah. So, dan saya akan buat analisa juga. Saya rasa oh cara ini okey ya, cara ini betul ya, cara ini baik ya, begitu ya. Sebab generasi tidak sama. Kita sekarang lihat generasi muda bagaimana mereka mengendalikan, menyelesaikan masalah, dan generasi yang lebih tua bagaimana. Saya suka begitu dan saya buat analisa. Okey. Baik. Kalau kita cakap many money memang salah. Many itu harus digantikan dengan a lot of. Okey, kalau a lot of betul. So, many maksudnya banyak, boleh kira. Jadi kamu pasti akan fikir, duit itu kan boleh kira. Boleh, bisa. Ya, duit itu bisa kita kira. Tetapi dalam bahasa Inggris, perkataan money tidak bisa. Tidak boleh. Tidak bisa dikira. Jadi, bagaimanalah bisa dikira?
duit, wang. Boleh? Bisa. Kalau kita menggunakan perkataan notes. Notes di sini bukan nota-nota. Notes ini adalah wang kertas. 5 ringgit notes, 10 ringgit notes. Itu sekeping, 2 keping, 3 keping, 4 keping boleh kira. Maka kalau banyak, many notes, many coins, shilling boleh kira. Tetapi perkataan money tidak boleh kira. Sebab itu tak boleh cakap a few money, many money. Tak boleh. Salah. So, many banyak boleh kira. Much banyak tak boleh kira. Jadi much money. Many boys, many books, many children. A few sedikit boleh kira. Beberapa boleh kira. A little tidak boleh kira. Contoh, a little money. Money tak boleh kira. Tapi a few notes, a few coins boleh kira. Boleh. Kalau begitu boleh. Jadi a lot of maksudnya banyak, boleh dan tak boleh kira. Jadi paling selamat untuk pelajar-pelajar yang bakal menduduki peperiksaan. Saya menasihati kalian untuk menggunakan a lot of. Pasti betul dalam penulisan kamu. Oke? Kalau a few, a little, kita tidak berapa pasti. Kita gunakan some. Oke? Sebab some itu boleh kira, tak boleh kira pun boleh gunakan. Pasti betul. Oke? Begitulah bakal menduduki peperiksaan. Atau bagi kalian yang masih belum menguasai bahasa Inggris dengan kukuh, gunakan a lot of untuk bermaksud banyak, some untuk bermaksud sedikit. A lot of boleh kira, tak boleh kira pun boleh, maksudnya banyak. Some boleh kira, tak boleh kira pun boleh, maksudnya sedikit. Senang, pasti betul. Di sini saya beri sedikit contoh. So money tak boleh kira, notes, coins boleh kira. I don't have much money. Kita jarang cakap I have much money. Jarang sekali. I have a lot of money. Kalau tidak banyak baru cakap I don't have much money. Okay? I do not have much money. Sama erti. Don't, cara pendek menulis, gunakan untuk speaking. Do not, cara panjang menulis digunakan untuk writing, penulisan. Jadi kalau kamu tulis secara formal, email ke apa, gunakan do not. Kalau setakat bercakap sahaja, gunakan don't. Atau do not pun okay, tak salah. I don't atau I do not have any money. Do you have any money? Any digunakan untuk apa? Untuk boleh kira atau tak boleh kira? Untuk negatif dan ya boleh kira tak boleh kira pun boleh gunakan. Dan penting pokoknya kalau kita gunakan any, dia digunakan sebagai ayat negatif. Most of the time biasanya kita gunakan untuk ayat negatif, untuk menafikan dan untuk soalan. Biasanya kita gunakan any, maksudnya ada atau tidak ada. Dan ini ada perbezaan. I don't have much money, maksudnya saya ada duit tetapi tidak banyak. I don't have any money, saya langsung tidak ada uang, langsung tidak ada duit. Itu maksudnya berbeza. Oke? Tetapi penggunaannya begini. Sebenarnya ada lagi tentang money, tetapi saya rasa ini oke, sebab biasa digunakan. Oke? So setakat ini sahaja. Semasa live kamu bolehlah bebas bertanya saya apa-apa soalan. Dan dalam live saya juga akan memberitahu kamu tentang kaedah mengajar bahasa Inggris atau kaedah meyakinkan pelajar agar mereka berminat dan bermotivasi. Itu dalam live. Dan kamu tidak semestinya ikut kursus. Oke, belajar dari YouTube saya, oke, atau dari TikTok saya.
TikTok itu lebih tapi TikTok pun saya ada sama juga, saya juga memuatkan di YouTube lah, jadi menonton YouTube pun oke juga. Jikalau dalam pembelajaran kalian atau pengajaran kalian, contohnya kamu seorang guru, waktu kamu mengajar kamu menghadapi sedikit masalah, ataupun kamu seorang ibu atau bapak yang ingin mengajar anak sendiri tetapi menghadapi masalah, kamu juga boleh buat temu janji dengan saya 01978782999. Kamu boleh buat temu janji dengan saya, meluangkan 1 jam atau 2 jam untuk belajar dengan saya, untuk bertanya saya masalah kamu dan bagaimana menyelesaikan. Tidak semestinya ikut 2-3 bulan, 2-3 jam, 1-2 jam pun oke. Yang penting buat temu janji dengan saya. Kamu boleh menghadiri kelas sendiri, menyelesaikan masalah kamu 1 atau 2 jam. Tidak semestinya 20 jam, 11 jam, tidak payah pun oke juga. So, anggaplah saya sebagai penyelesai masalah kamu, boleh juga. Oke, tapi mesti ingat buat temu janji awal sedikit supaya kita boleh cari sedikit masa yang sama-sama lapang, sama-sama ada masa, maka kita boleh mengadakan kelas 1 atau 2 jam demi menyelesaikan masalah kalian. Oke, jadi itu dipanggil kelas menyelesaikan masalah. Masalah yang kamu menghadapi semasa bekerja, belajar atau ingin mengajar. Sama ada mengajar anak ataupun mengajar anak murid. Oke, sekian, terima kasih. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan kalau ada komen yang bagus, berilah komen yang baik sahaja. Oke, jadi selamat tinggal sehingga kita berjumpa di lesson 10. Sekarang lesson 9. Oke.